bawah kepimpinan ulama. Ha, dia. okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suara okay ya, eh? clear. Eh? Hmm. Salam Malaysia Madani, salam perpaduan, salam Dubai, salam pintu dua, pintu tiga istana, macam-macam <laughs> salam sekarang ni. Salam bertambah banyak sekarang ya. Eh? Kita kumpul. Zam Dewa, laporan polis telah dibuat terhadap Cikgu Bat. Ayam daripada pegawai istana. Yes, betul. Zam. Dah dah. Saya dah agak dah. Sekarang saya dah agak dah. Cikgu Bat tu banyak berbohong Tapi ramai lagi yang masih percaya Cikgu Bat. Balik istana pun Masih lagi buat live Saya tengok dalam uh, Apa ni uh, Papu Kari Mamak Todi tu Dia buat live kan? Dia suruh so, penyokong dia bersabar ah, Bersabar Dah setahun saudara Mereka bersabar Baguslah ya? Tetapi bersabar tu tak apa Tak ada bersabar Kita tu kita dulu bersabar puluhan tahun Tetapi dalam bersabar tu Jangan buat kerja bodoh dalam bersabar, jangan menipu penyokong. Ah ha, kita bersabar, berjuang, ya, berkempen, ya, buat program-program masyarakat, bantu rakyat. Ya. Ha, itu dia nama bersabar. Sambil-sambil buat kerja, bantu rakyat. Ini kau kerah rakyat daripada mana pelusuk naik bas orang tua-tua, mana kau bawa ke istana. Ya. Orang tua-tua ingat nak pergi-pergi melawat KLCC. Ya. Dengan cerita je dapatlah RM20, RM30 seorang. Ya. Daripada kedah mari, takkan RM20 kot. Ha, sekali makan je RM20 tu. Naik bas. Kesian orang tua tu duduk tepi longkang. Dekat pagar istana tu. Kan? Engkau tak apalah cikgu bad Aku tengok engkau. Wah, main lagi engkau minum air kat, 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 kat kedai minum ada awal dingin. Kan? Ha, Macam-macam engkau duduk tepi longkang. Minum air bungkus. <laughs> Aduh, kesian buat-buat ni. Kan? Ha. rupanya Lupa mereka yang dengan Atuk Saka tu, yang bersungguh-sungguh nak jumpa Mahathir, ya? tak dapat ikut pintu depan, ikut pintu belakang istana, kan? Nak hantar memori dengan pejabat pun tak boleh. Kabarnya, dijemput. Ah, ha, ni cerita dia. Cikgu Bat kata, tiga orang wakil akan dijemput menghadap tuanku. Ya? Walau uncai pun apa lagi lah, percaya. Kan? Cikgu Bat, cikgu, Takkanlah cikgu nak bohong. Ha, kalau lebay, takkanlah lebay menipu kan. Ini cikgu tak salah cikgu ayam ke. Kan? Ha, cikgu, cikgu jaga, cikgu ternak ayam ke. Cikgu jual power bank ke. Tak kisah. Dan ini cikgu. Cikgu silat ke. Guru silat ke <guruh> kan. Dan ini cikgu. Ha, tapi itulah. Kena kencing lagi ni. Besok percaya lagi. Kan? Ha, ah besok percaya lagi. Ini masalah ada surah Bila otak kita tidak berfungsi, banyak kali orang tipu kita pun, kita tetap akan percaya. Sebab apa? Otak kita tidak berfungsi. Ha? Sebab apa? Sebab kita berpolitik bukan ikut kebenaran. Ha? Kita berpolitik ikut emosi. Kita tak nak membaca, tak nak cari maklumat, tak nak gunakan akal fikiran. Kita ikut emosi. Bila kita ikut emosi, datanglah banyak mana kebenaran pun, kita akan tolak. Dan kita akan terima kebatilan sebab dianya... Ya, eh, hampir dengan kehendak dan nafsu kita. Eh, nafsu kita apa? Nafsu kita tak nak anwar jadi Perdana Menteri. Eh, walaupun dia dah jadi Perdana Menteri. Walaupun dia terima oleh majoriti rakyat Malaysia. Walaupun dia terima oleh Tuan Agong. Walaupun dia terima oleh majlis raja. Tapi kalau kita dah set dalam hati kita tak, tak, nak anwar. Datanglah apa kebenaran pun. Dan marilah apa kepalsuan pun. Asalkan ya, eh, kepalsuan itu ya, untuk menjatuhkan Anwar, kita akan terima. Jadi otak kita tidak berfungsi. Ha, ini masalah dia. Ha? Dan banyak penyakit ini tertimpa kepada masyarakat kita. Orang Melayu dan umat Islam. Ya? Orang Melayu dan umat Islam ini mudah terbakar dengan emosi. Dan mereka juga sukar untuk menerima kebenaran. Ya? Ha. Zizah Jen kata apa? Siapa bawaan nak tembak hari ini? Saya tembak mana yang lalu je saya tembak. <laughs> Okey, daripada Syazizi. Clear apa-apa katanya. Rosni, loud and clear. Ha, Salamak. Pahang. Ular dalam semak. <laughs> moktar Senek. Eh, moktar, Bukan moktar Senek, moktar, Jangan layan Pak Hawarish. Ha, tu Assalamualaikum, selamat pagi dari Sarawak. Ya? Ha, segulai sejalai. Di rakan kita, CD Sen. Edward, salam bang. Irzan. Datuk Semarai jadi pemaaf sangat. Ajarlah pekuat ni, kata Irzan. Yang biasa, nama dia yang biasa. Waalaikumsalam. Nyata ada. Waalaikumsalam. Kemudian kita ada ya siapa lagi ni? Anafri Morondok. Uh, Morondok Ojon. Uh, betul ya eh? Lawan tak lawan. Uh, lagi sini, Aipo. What country is this? Ui. Si Ziha. Waalaikumsalam Ziha. Menjawablah nanti Cikgu Bat kata Zam. Uh, lama tak ngeteh Cikgu Zam ni. Eh. Chef Rizal, kau lupa 1988. Ha. 19, 19, 19, lagi ramai ni Alif Mansur ada, Salama apa Akid, Akid pun ada, ya. Irzan, Edi Cras, Di Harun, ya. Aa, Di Harun betul ya. Hmm. Cikgu Ayam. <laughs> Talib, Matahari Senja. Terima kasih Paloh. Hmm. lagi Kemariah Ibrahim, Talib, aa, lagi siapa lagi ni? Ah Bro Ray, Waalaikumsalam. Seposin pun ada. Ha? Dua posin ada. <tikaf> Matli. Comel kepada Abel. Wah, terima kasih banyak. Ha? Nombor account ni, ya? nombor account. <tikaf> Hakim Anwar. Hakiman Anwar. Hakim Anwar. Ha. Okay. Okey. Ha. Pendekar Kundo. Al-Imran. Terima kasih yang bagi gift. Awal-awal lagi belanja saya roti canai. Ya. Ha. seperti your fab. Uh, your favorite bad girl. Ha, orang yang itulah lah tu. Jimmy Kemarudin. Brore, ray uh, and Wild Kitchen, uh, Papa Gorilla, terima kasih. Maidi check. Waalaikumsalam Maidi, Cinca. Uh, Mat Ali, Ojai, Oja Bangi. Uh. Hmm. Ada yang nama saya tersebut, dia gunakan logo-logo ni saya tak nak baca. Haa. Uh. Se si H. Leong ya? Ha, pegawai istana Repat polis Betul Itu berita yang terbaru Saya terima lah Limau Kasturi ha, Waalaikumsalam Limau Kasturi Badrin Siti Zahariah ha, Waalaikumsalam Siti Zahariah MB Liklas Kutip aja Saka tua tu katanya Abang Buang uh, Eh ya tahu. Amir Muhammad Se Haimin Ahmad Oh Se ya Ingatkan Se Azri seorang si Azri je ada Nura. semoga Allah lindungi PMX dan kerajaan perpaduan. InsyaAllah. Amin. Azmi Ampang. Kita ada siapa lagi dia? Ha. HD. dorang, HHK. dorang biasa. Syakira. Terima kasih. Bro Ray. Ayabedik. Abading. Assalamualaikum. Zara, Zak Zara Zakina. Waalaikumsalam. Zara Zakinah. Nur Lela. Istana buat polis. Pak Cikgu Okey. Itu di antara yang kita nak cerita lagi ni. Ya. Uh, sebelum itu kita imbas kembali ke belakang di mana semalam mereka buat perhimpunan dan perhimpunan itu diketuai oleh Atuk Saka dan sebagaimana yang saya jangka lah memang tidak akan dihadiri oleh mana-mana pimpinan di Perkataan Nasional sebab di kalangan mereka pun dah mula down ya pimpinan mereka dah nampak jelas uh, Atuk Saka sekarang ni yang nampak uh, menguasai media sosial dia yang nampak lebih vokal daripada pimpinan PN sebab apa? Ya? sebab pimpinan PN dah tahu bahawa segala langkah sumbang-sumbang, langkah sumbang yang mereka cuba lakukan melalui Dubai dan sebagainya, sebelum Dubai pun, ya, macam-macam langkah yang mereka usahakan, semuanya gagal. Semuanya terhenti di tengah jalan, semuanya tersekat. Ya. Jadi mereka merasakan tidak ada jalan lain. Selain daripada bawa propaganda, propaganda yang mereka bawa pun dah tidak boleh lagi ya, menarik perhatian dan menarik sokongan orang ramai. Eh, yang yang macam-macam orang-orang tegar je yang percaya semakin lama dan semakin orang mula tidak percaya lagi. Bermula daripada sebelum uh, raya tahun lepas. Mereka kata kerajaan akan di, diambil alih sebelum raya. Kemudian selepas raya. Kemudian mereka mengatakan uh, pada 3 Ogos. Ya, uh, 3 Ogos. Tidak juga jatuh. Kemudian PRN. Mereka dijanjikan menang. Kita mesti menang di pelayan raya PRN ini. Jadi inilah peluang terbaik untuk kita mengambil alih kerajaan. Maka bersungguh-sungguh lah walaun walaun mereka berkempen, bekerja, ya, uh, mengorbankan wang ringgit dan tenaga mereka kerana mereka menyangkakan betul kalau kita menang PRN, lepas PRN ini kita akan ambil alih kerajaan. Walaupun kita dah bagi tahu mereka, kita berpesan dengan mereka, PRN tidak ada kena mengena dengan kerajaan pusat. Kita dah cakap dah, jangan percaya. Apa kaitannya PRN dengan kerajaan pusat? Tapi walaupun orang kata ada jalan dia sebab pimpin bagi tahu. Ha? Ya? Ah ha, nak dapatkan PRN je dulu. Kita kuasai PRN, maka kita ada peluang untuk mengambil alih kerajaan pusat. Kan? Ha, jadi bila mereka percaya dengan pimpinan mereka dan mereka tidak percaya kepada penjelasan kita, maka mereka dah terima akibat dia. Ha? Lepas PRN, tidak berlaku apa-apa. Ya, tidak berlaku apa-apa. Mereka kekal di tiga negeri, kita kekal di tiga negeri. Apa masalahnya? Kan? Negeri yang mereka nak rampas pun, mereka tak dapat. Ya, kita pun sama. Kita nak rampas negeri mereka pun tak dapat. So, tidak ada perubahan. Ya, tidak ada perubahan apa-apa. Di pusat, jauh sekali. Kemudian mereka beralih kepada janji lepas PRK. Ya, ditaburkan lagi janji kepada penyokong mereka. Lepas PRK pula, dia kata, Pulai, Simang Jeram dan Pelangai. Ya, sekali lagi, walaon orang bernukus rumus, bekerja untuk berkempen, untuk menang di PRK. Ya. Akhirnya lepas PRK, apa yang berlaku? Tak ada apa-apa juga. Bahkan dalam PRK mereka dijanjikan untuk melampas negeri Pahang. Ha, Selalu so masih ingat kan? <coughs> ah, ha, sekejap. Yusuf, salam wari. Apa cerita? Pai ni. Ah, <laughs> ha, Kasih Ella. Tiba lapar pula dengar politik ni. Ha. Serapan dulu. Ha. Siapa belum serapan, serapan dulu. Kundo Junior. Abidi 17. Hmm. Ya. Itulah cerita dia. Ya, apabila dalam PRK uh, Pulai Si Panjeram dan Pelangai. Di Pelangai mereka dijanjikan lagi bahawa Pahang akan mereka rampas kerana empat adun akan melompat. Ha ni kita masih ingat lagi. Ya, Din Cirit bagi tahu. Ya, dia bagi tahu penyokong dia. Penyokong dia sekali lagi lah. Ha? Ya? Tak habis lagi kering peluh ya, dalam PRN. Ya, peluh tak hilang lagi, tak kering peluh lagi. Pergi pula kat pelangai. Ya, sebab apa? Sebab dikatakan empat adun akan merompak dan kita rapas pahang. Ha, bila kita rapas pahang, sebab menteri besar. Tuan Bintuan Man. Ha, Tuan Bintuan Man tak tersandar. Berangan jadi menteri besar. Kan? Ya, ha, si katik tu. Ha, tak dapat jadi menteri dalam sekitar semula pun tak apa dia kata. Kan? Ya, asalkan dapat jadi menteri besar ada bodyguard juga ada kereta mewah juga ada driver juga ada escort juga dia kata ha kan berangan nak jadi betul-betul faham sebab empat adun dikatakan akan melompat empat adun daripada BN akan melompat maka perkhidmatan nasional akan merintah Pahang apa yang berlaku sudah lepas PRN ya, bukan saja mereka kalah di Pelangai eh, walaupun situ ada kursi majoriti Melayu ada tiga kawasan Felda di situ Ya, di Jomplangnya ada tiga kawasan Feda di situ. Yang kebiasaan ni kawasan Feda ni memang menjadi Melayu lah. Ya, menjadi Melayu, menjadi Islam. Dan lazimnya kawasan Feda ni pro kepada perkataan nasional. Terutamanya PAS. Ya, tapi mereka tetap kalah di perangai. Ya, mereka kalah di perangai. Dan empat adun yang dikatakan untuk melompat tu tak ada apa-apa pun. Ha? Tak ada apa-apa pun. Ha? Maka tertipu lagi. Ah, ha, episod yang awal ni. Episod yang awal yang saya cerita ni tertipu lagi. Tak berlaku perubahan di pusat, tidak berlaku perubahan di Pahang. Mereka tabur janji lagi, mereka setro-setro mereka. Ya, penjual minyak, penjual minyak kurap ni. <laughs> ah, baba gomo ni kan. Ah, sama juga dengan sebut tu uh, Salim Papu Kari Todi ni. Ah, kan. Dia setiap malam live dan memberikan ya, harapan-harapan palsu. Memberikan janji-janji baru. Ya, maka berkatalah Papa Gomo, 31 Ogos. Berkatalah Papa Gomo, kali ini bajet, dia kata. Ha, bajet. Bajet yang ya. Kan? Di parlimen nanti, dia kata, kita tak payah ada SD lagi. Sebab ada atau ada parti, mungkin SD tak boleh pakai. Tapi jangan ingat kerjaan tak jatuh, kata Papa Gomo ada peluang untuk jatuh di parlimen iaitu melalui penolakan bajet oleh Anwar Ibrahim selaku Menteri Kewangan. Dia kata apa yang berlaku nanti bila Anwar bentang saja bajet ahli parlimen daripada Perikatan Nasional dan juga ahli-ahli parlimen daripada kerajaan perpaduan yang pro kepada Din Cirit akan menolak bajet. Dan Papa Gomo memberikan keyakinan dengan hujah dia kata apa? tidak ada kaitan dengan Atta lambat parti kata. Atta lambat parti ni apabila seseorang itu melompat parti dia akan terikat dengan Atta lambat parti. Tetapi kalau seseorang itu tidak keluar parti. Ya? Contohnya katalah ada 15 orang, 20 orang daripada bahasa nasional. Kan? Yang tak suka kepada PMX. Katalah 20 orang. Tidak suka kepada PMX. Dia tidak keluar parti. Tetapi dia kata 20 orang ini di dalam uh, bentang bajet nanti dia akan menolak bajet yang 20 orang ni. Maka dia tidak terikat dengan atau lapat parti. Sebab dia tak keluar parti. Dia cuma menolak bajet. Di situlah dia katanya kereta akan merampas kembali kerajaan. Kerana bila Anwar tidak cukup sokongan, maka Anwar mau tidak mau akan mengadap ke bawah duli tuanku. Ah, ha, dia kata akan mengadap ke bawah duli tuanku. Nyatakan bahawa dia tidak ada sokongan kerana bajet telah ditolak. Kan? Nah, itu hujah Papa Gomo untuk meyakinkan walaon walaon dia yang tidak ada akal fikiran ini. Nah, Maka dari segi logiknya kalau sekali fikir, eh betul juga. Betul juga Papa Gomo sebut. Ya? Nah? Mereka tidak keluar parti. Maka mereka tidak terikat dengan atas lepas parti. Mereka hanya menentang bajet yang dibawa oleh Anwar Ibrahim. Itu saja. Nah, Mereka tidak sokong. Itu saja maka mereka tidak melanggar akta al Kalau setakat itu saja otak kamu boleh berfungsi, maka selayaknya lah kamu berada dalam perikatan nasional. Orang macam inilah yang pemimpin perikatan nasional nak. Dia tak mahu otak berjalan jauh. Otak harus bersekitar di situ saja. Tak boleh keluar daripada kepompong kepala otak. Kan? Ha. Jadi mereka suka penyokong-penyokong mereka mempunyai otak sedemikian rupa. Ya? Ha. Kalau kita lihat, katalah apa yang Papa Gomor sebut itu betul. 20 orang lah kata. Okey, 20 orang tak sokong bajet. Mas, tambah 20 orang, masih mereka tidak boleh jadi kerajaan lagi. Sebab mereka tidak cukup jumlah. Campur 70 orang pun, 20 orang pun tak cukup jumlah. Yang kedua, memang mereka tidak terikat dengan atas lapak parti. Betul? Sebab mereka tidak lapak parti. Kan? Mereka tidak terikat dengan atas lapak parti. Masalahnya mereka terikat dengan perjanjian mereka dengan parti mereka sendiri iaitu Barisan Nasional. Kalau AMNO AMNO lah, kalau Barisan Nasional Barisan Nasional. Ya, ha? Anak MCA punya itulah. Ya, ha, parti MCA. Mereka ada satu perjanjian di dalam parti mereka. Mereka terikat dekat situ pula. Ha. Jadi situ Papa Gomo tak nak ulas. Dia tak nak ulas yang itu. Sampai bila-bila pun dia takkan ulas. Sebab itulah sebenarnya kunci penting. Yang menjadikan Den Cirit ini nak tebuk atap gagal. Bukan kerana atap lapak parti itu. Ya? Bukan kerana atap lapak parti itu, atap tidak mengikat kuat. Dia ada kelompong dekat situ. Ha, atas lepas itu ada kelompong dia tuan saudara. Nasib baik Presiden UMNO ni dia, sebelum PRU yang ke-15 dia bijak. Dia tahu kelompongan pada atas lepas dia tahu. Kan? Sama juga dengan keadilan. Kita ada perjanjian dalam dalam apa ahli-ahli wakil rakyat kita. Macam Zuraida kena 10 juta. Ha, terbukti, mahkamah terima perjanjian itu. Sama lah dengan bahasa nasional ada perjanjian. Kalau kes Zuraida mahkamah boleh terima, so perjanjian dalam bahasa nasional pun adalah valid. Kan? Sebab ada kes yang boleh dirujuk. Kes Zuraida. Jadi sebenarnya Atta dan parti itu betul. Memang ada kelompongan. Sebab itu Den Ciret hari ini, ya, Den Cirit parti bersatu hari ini, dia tak mampu berbuat apa-apa kepada lima ahli parlimen mereka yang tidak mendengar arahan parti mereka sendiri. Lima ahli parlimen ini terang-terang dan jelas secara terbuka ya, tidak menerima keputusan parti bersatu. Mereka sebaliknya menyokong PMX. Bayangkan ahli parlimen bersatu yang bertanding atas tiket bersatu, ya, watikahnya disain oleh presiden bersatu, tiba-tiba tidak mendengar arahan parti mereka dan memberikan sokongan pada pihak lain. Dan yang paling baculnya pula, parti bersatu ni tak mampu berbuat apa-apa saudara. Tak mampu buat apa-apa, berkokok aja hebat. Ya, ahli parti tak mendengar arahan parti pun mereka tak mampu buat apa-apa. Paling kuat mereka gantung aja, Gantung keahlian Eh gantung keahlian apa kesan Yang kau dari parlimen Kamu gantung keahlian dia Dia masih ahli parlimen Dia masih terima gaji dan allowance Dia masih boleh hadir di parlimen Dia masih memberikan perkhidmatan Di kawasan dia Bahkan dia dapat pula peruntukan Sebab dia berunding dengan kerajaan <laughs> Parti nak pecat Kenapa tak pecat kita tanya dia Kenapa Din Cirit tak pecat 5 orang ni Sedangkan lima orang ni terang-terang menyanggah keputusan parti. Presiden dia kepimpinan parti bersatu dia hentam PMX, hentam dasar. Eh? Ha, sama dengan lebay ni. Dia hentam Mano Abraham habis-habisan. Sehingga terpaksa main fitnah. Bayangkanlah tu. Kan? Di kadangan -kadang pimpinan bersatu, termasuk Cikgu Bat ni, terpaksa gelar, penuh menteri tu, dajjal dan sebagainya. Hebat serangan mereka kepada PMX. Tapi tiba-tiba lima orang ni, boleh menyatakan secara terbuka. Bukan sembunyi-sembunyi. Buat sidang media. Sidang media. Ini satu. Mana ikutkan memang satu cabaran lah. Tamparan yang paling hebat kepada muka din tembak ini. Ha, dia dah lah sebab. Kan? Kena tamparan paling hebat. Secara terbuka PC dia buat. Saya menyokong kepimpinan pada menteri. Dato' Seri Adam Abraham dia kata. Yang seorang tu lagi hebat. Dia buat kenyataan terbuka dalam parlimen. Dalam parlimen di depan pimpinan Bersatu, pimpinan PN, di depan PMX dia menyatakan sokongan dia kepada Perdana Menteri. 5 orang, Dikabarkan ada lagi berapa orang? Tunggu bulan 2 ni persinggahan parlimen. Ha. ada lagi 10 orang dengan kabarnya, kan? Akan mengumumkan pada parlimen bulan ni. Ah, ha. tapi tak apalah kita kira abaikanlah yang akan datang, kita kira yang dah ada. Di depan mata 5 orang. Apa tindakan bersatu? Tak ada apa. Gantung je. Gantung kalian ni. Kalau dalam parti. Merupakan satu kesalahan kecil je. Gantung kalian. Kan. Ada tempoh-tempoh dia. Tak kira lah. Kamu ada gantung dia 6 bulan ke. 1 tahun ke. 10 tahun ke. Apa beza dia. Kan. Gantung. Cuma dia tidak boleh. Uh, Menggang jawatan dalam cabang. Kalau cabang lah. Kalau kawasan. Bahagian. Itu aja Dia tidak boleh. Tidak layak pegang jawatan. Sebab dia digantung. Masalahnya dia peduli apa jawatan dalam dalam bahagian dia. Sebab dia ahli parlimen. Lagi besar. Dia masih ahli parlimen. Tak perlu dia ada jawatan dalam parti. Tak perlu dia nak jadi ketua bahagian ke tak payah. Dia dah ahli parlimen dah sekarang. Dia dapat gaji dia lawan. Pegawai parlimen dan dia boleh hadir ke parlimen. Sebab itu dia buat kenyataan terbuka itu sebagai satu cabaran kepada Dencikri kalau Dencikri ada maruah. Tapi sejak bila dia ada maruah? Ha? Kalau dia ciri ada telur, tapi sejak bila dia ada telur? Kan? Ha? Daripada zaman, daripada menteri lagi, saudara, dia ciri ini menunjukkan sikap bacul dan dayus dia. Mana pernah dia berani? Masa daripada menteri, pada menteri ini, jawatan paling tinggi ini, walaupun terbuat atap pun tak apalah, tapi itu jawatan yang tertinggi. Perdana menteri, sepahagung, dia berkuasa dalam negara kita ada kuasa setahap itu pun dia takut dan bacul. Apa lagi sekarang ni? Dia duduk ahli parlimen pembangkang. Ketua pembangkang pun tidak. Ahli parlimen pembangkang je. Pengurusi Perkataan Nasional. Maknanya lagi teruk dah penakut dia. Waktu ada kuasa pun seorang pernah tengok tak dia selalu buat, buat PC depan wartawan dengan soalan-soalan terbuka. Mana ada? Mana ada? Baca pun baca PDF. Kan? Nak buat kenyataan pun tanya dulu. Ada satu peristiwa tu. Dia tak tahu yang dia buat live. Oh dia marah. Buat live tak bagi tahu dia. Eh ini live Dato' Sri. Uh, live? Live lah. Uh, siapa suruh buat live? Ha. Pasal dia tak biasa buat live. Dia suka buat rakaman, PDF. Sebab senang nak berbohong. Kan kalau silap boleh delete. <laughs> kalau live tak boleh. Salah sebut kan. Itu menandakan kekuat, ke, apa? kebaculan dia. Itu waktu pada menteri tu. patut tu ada kuasa tu. Lepas tu megang kuasa yang tinggi tu. Itu pun takut. Usah suruh lah dia nak, nak, pergi siasat Tun ke Sri ke kan. Kalau macam itulah pada menteri yang bacul dan dayus. Kamu rakyat tu usah lah dia nak ambil tindakan kepada Tun-Tun ni. Takkan berani punya. Dengan wartawan pun dia sanggup. Dia takut. Nak berdepan wartawan je. Wartawan tanya soalan. Itu pun dia tak berani. Dia tak buat PC terbuka. Dia lebih suka memegang watak seperti pemegang mohon besar raja-raja. Baca pengumuman dia. Kan? Macam pemegang mohon besar raja-raja yang selalu baca pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengikut perintah-perintah. Duli yang amat mulia. Duli yang maha mulia. Seri perka bagi dia Tuan Agong. Maka diisiharkan. Anak bulan syawal telah kelihatan. Macam tu.